Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuh natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Muslimin muslimat rahimakumullah. Kita akan teruskan siri pengajian hadis kita. Tapi sebelum itu ada pertanyaan yang memerlukan sedikit penjelasan. Apa ada pada lagu dan nyanyian? Kalau di radio hanya ada lagu 24 jam sehari, tiada yang lain didengari kecuali lagu. Kalau di bulan puasa pun bila ada permintaan di radio, bukan doa yang dipohon tapi lagu juga. Kita dengar lagu di banyak tempat, supermarket, kedai, jualan pakaian, majlis kahwin, di mana-mana orang berkumpul, pasti ada lagu dimainkan. Karena ini bahkan setiap zikir dan wirid pun telah dilakukan di radio dan dijual sebagai nasyid. Bahkan setiap handphone pun nada deringnya lagu. Selawat Rasul pun dah dilagukan. Soalan saya, apa pendapat syarak tentang lagu? Bentuk yang mana yang dibolehkan? Kumpulan muda ini merasa Islam ini terlalu tersekat. Kumpulan yang gemar nasyid kata lagu itu boleh diguna sebagai sarana dakwah. Di dalam Al-Quran, surah Luqman, ayat yang ke-6, di dalam Al-Quran surah Luqman ayat yang ke-6, Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, wa minan nasi may yashtari lahwal hadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilm wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adzabum muhin. Dan sebagian manusia ada yang menjual belikan atau menukar lahwal hadith, percakapan yang lagha, sia-sia, dengan tujuan bagi menyesatkan yakni orang lain daripada jalan Allah tanpa ilmu pengetahuan, dan menjadikannya jalan Allah itu sebagai ejekan, bahan olok-olok. Orang-orang itu bagi mereka azab yang sangat menghinakan. Ibnu Katsir maksud saya, di dalam tafsirnya ketika menguraikan ayat ini, beliau mengutip daripada apa yang dikatakan oleh Ibnu Jarir At-Tabari dalam satu riwayat daripada Yunus bin Abdul A'la, dapat hadis daripada Ibnu Wahab, terima hadis daripada Yazid bin Yunus, dapat hadis daripada Abi Sakhra,
dan daripada Abi Muawiyah Al-Bajali, daripada Sa'id bin Jubair, daripada Abi Sohba Al-Bakri, bahwasanya beliau pernah mendengar Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an wa huwa yas'alu an hadhil ayah, dia sedang bertanyakan ayat ini, maksud ayat ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dimaksudkan ya Rasul? Wa minan nasi mayashri lahwal hadis yudilla an sabilillah, itu jawapan Nabi. Dan lain kali, lain hari Nabi Rasul ditanya oleh orang lain, al-ghina, yang dimaksudkan lahwal hadis ialah nyanyian. Wallahi alladzi la ilaha illahu yuraddiduha thalatha marratin. Ibnu Mas'ud kata, demi Allah, zat yang tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, ia mengulang-ulangi jawapan ini sebanyak 3 kali. Sebanyak 3 kali. Demikian juga hadis yang lain, maksudlah wal hadis ay al-ghina, dan tidak sedikit al-ghina wal mazamir, dan seterusnya dan seterusnya. Ada yang menyatakan yang lain maksudnya yazi ma la yadurruh wala yanfa'uh, amala yanfa'uh, sesuatu yang tidak memberikan apa-apa manfaat. Secara ringkas, lahwul hadis yang dimasukkan dalam ayat ini ialah nyanyian. Tetapi Rasul sallallahu alaihi wasallam juga pernah bersabda ketika ditanya tentang bait-bait syair, apa hukumnya? Lalu Nabi menjawab, asyiru bimanzilatil kalam. Bait-bait syair itu kedudukannya seperti mana perkataan, ucapan. Yang baik, baik, yang tak baik, tak baik. Ini bermakna hukum asal nyanyian sebetulnya halal. Hukum asal nyanyian adalah halal. Nyanyian dalam arti kata, yakni susunan-susunan baitnya, tentulah yang diridhai oleh syarak, yang boleh mengingatkan orang lupa, menyedarkan orang yang tak sedar, meluruskan yang bengkok, dan seterusnya dan seterusnya. Yang keduanya, tentulah cara menyanyikannya dan penampilannya. Itu cerita yang lain, ada kaitan dengan yang ada garis-garis panduannya. Nah, adapun nyanyian dalam arti kata dilakukan, ini menjadi subjektif. Kalau saya membaca ayat ini, adakah jamaah tidak fikir saya sedang melakukan? Katalah saya baca ayat ini. Tilka ayatul kitabil hakim. Saya sedang melakukankah atau tidak ini? Melakukan. Kalau saya baca macam ini, tilka ayatul kitabil hakim, ini berlaku tidak? Atau saya baca ni, tilka ayatul kitabil hakim, itu kira lagu ke tidak? Lagu juga. Saya baca tilka ayatul kitabil hakim, itu pun berlagu. Bila saya dah mengeluarkan suara, itu mana sudah berlagu, sudah ada lagunya. Kan? Jadi lagu sudah menjadi subjektif, relatif. Sebab itu di samping lirik katanya elok, cara melakukannya pun kena elok. Kan? Tapi kalau lirik kata tidak baik, penampilan tidak baik, atau dalam bahasa agama, yakni lirik lagunya ya kena sopan, gayanya kena sopan, penampilannya kena sopan. Bahasa yang kami gunakan dahulu, yakni penampilannya tidak boleh pornografi. Maknanya pakaian dijaga, penampilannya tidak boleh porno aksi. Porno aksi mana goyangannya tidak boleh goyangan gerudi. Nah, iya itu namanya porno aksi. Cara melagunya pun tidak boleh porno lisan.
Porno lisan macam mana? Ya mungkin macam yalah macam lembu kena kejar. Jadi itu hukum asal memang harus. Tetapi jika ia merupakan wirid jamasan, ini bagaimana jika ia sebagai wirid umpamanya kalimah-kalimah thayyibah, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Ini zikir, ini kalimah thayyibah. Sebab itu bacalah sesuai dengan aturan-aturan adab-adab zikir. Zikir maknanya menyebut, zikir maknanya mengingat. Bagi yang lupa, mengingati semula. Bagi yang dah ingat, menghadirkan apa yang dia ingat. Itu maknanya zikir. Uzkurullah, ingatlah kamu pada Allah. Itu bukan hanya ditujukan kepada mereka yang dah lupa kepada Allah. Bahkan juga ditujukan pada mereka yang masih mengingati Allah. Kalau orang masih mengingati Allah, lalu kenapa Allah suruh uzkurullah, ingatlah kamu pada Allah? Lalu bagaimana mengingati Allah bagi orang yang dah ingat Allah? Zikrullah maknanya menghadirkan apa yang dia ingat. Semasa menyebut subhanallah, maha suci Allah, Allahu Akbar, maha besar Allah, ya merasakanlah kekerdilan dirinya. Merasakan kebesaran Allah maknanya merasakan kekerdilan dirinya. Betapa kerdil dirinya di hadapan Allah. Karena ia zikir, hendaklah dilafazkan dengan beradab. Tapi bila ia sudah dilakukan, itu namanya bukan zikir, namanya nasyid. Namanya nasyid. Jadi dia menurunkan taraf zikir itu sendiri. Bila nasyid maka sudah jatuh dalam kategori nyanyian. Hanya mungkin nyanyian karena lagunya lagu yang baik. Lagunya apa? Subhanallah. Apa lirik lagu dia? Alhamdulillah. Kan? Mulakan dengan bismillah. Udahi dengan alhamdulillah. Lirik dia bagus. Macam mana penampilan dia? Bagus, bersof-sof hanya mulakan dengan bismillah. InsyaAllah boleh. Habis kalau umpamanya, ia kan pakaian bagus, tidak ada pornografi, tidak ada porno aksi, tidak ada porno lisan. Ya, tarafnya hanya nyanyian yang diharuskan. Tapi ingat, dia bukan zikir lagi. Jadi bila sudah dinasyidkan, dilakukan, dah jadi nasyid. Jadi dia sudah menurunkan taraf zikir. Sebab zikir ada adab-adab sendiri. Adab zikri ada. Baca sajalah kitab Al-Azkar An-Nawawiyah. Bagaimana Imam An-Nawawi mengajar kita membaca zikir, adab-adabnya. Bila sudah tidak dijaga adab-adabnya, maka turunlah ayat-ayat, ucapan-ucapan yang mulia daripada zikrullah sudah menjadi nasyid. Bila nasyid, maknanya masuk kategori nyanyian. Tapi insyaAllah, selagi liriknya betul, penampilannya elok, saya kata dihindarkan dari 3 perkara, pornografi tidak ada, sebab pakaiannya sopan, porno aksi tidak ada, karena tidak tadi itu mana goyang gerudi habis ya. Dan tidak ada porno lisan. Nah, porno lisan itu dia yang macam lembu kena kejar tadi lah. Ya, insyaAllah yang itu harus. Tetapi bila tidak, ya haram. Hanya sudah barang pasti ia menjatuhkanlah taraf zikir itu. Karena sudah jadi kategori nasyid. Nasyid itu nyanyian lah. Jadi yang dimaksudkan ayat ini memang hukum asal sebenarnya harus. Boleh. Tidak mengapa. Tetapi perlu dijaga. Ada perkara-perkara yang perlu dijaga. Wallahu a'lam. Itu ya mas sekalian. Jawapan saya, jadi mudah dapat difahami. Jadi boleh menyanyi jamaah, boleh menyanyi di rumah, ngarang sendiri lagu, umpamanya mengarang lagu apalah, tulislah, memuji apa ke sambal belacan yang baru dibuatnya ke. Lepas itu dinyanyikan sambal adoha. Asal dia punya itu.
Lirik lagu tu tidak ada purno lidah. Tidak ada. Tapi sekarang nampaknya susah ya nak mencari lagu-lagu yang terhindar daripada 3 ni. Sulit yang sopan. Sebab itu seperti mana kalau saya ditanya, bagaimana pertunjukan-pertunjukan yang dahulu kita datangkan Ratu Nasyid daripada Indonesia di Padang, di Dataran Merdeka, dengan syekh-syekh macam itu, iaitu nasyid lah namanya. Dikatakan zikir tidak sampai lah. Dikatakan zikir tidak sampai. Sudah menjadi nasyid. Sebab zikir ni ada adabnya. Zikrullah ni ada adab dia. Bukan zikrullah bukan maknanya menyebut kalimat-kalimat tayyibah sahaja. Sebab menyebut kalimah-kalimah thayyibah mesti ada adabnya. Apatah lagi zikir bukan sekadar mengingat apa yang kita dah lupa, tetapi zikir juga menghadirkan apa yang kita sebutkan tadi. Bila sebut Allahu Akbar, Allah Maha Besar, rasakan bahawa kita ini, sedarkan bahawa diri kita ini sangat-sangat kecil, sangat-sangat hina, sangat-sangat lemah. Sangat-sangat lemah. Baik, itu. Jadi, kita akan teruskan insyaAllah pengajian hadis kita. Dan hari ini bermula daripada hadis terakhir babul azan. Sebelum masuk bab syurutis salah. Hadis terakhir tentang bab azan, yakni ad-du'a bainal azan wal iqamah la yuraddu. Dan ini saya tidak perlu lagi ulangi kerana dahulu pernah saya sampaikan. Yakni hadis yang terakhir dalam babul adan. Doa antara azan dan iqamah itu tidak ditolak. Daripada Anas bin Malik. Daripada Anas bin Malik. Hadis yang ke-218. 219 muka surat 111. Dua hadis itu berkaitan dengan doa antara dua azan itu tidak ditolak. An Anas bin Malik radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yuraddu du'a bainal adhan wal iqamah. Tidaklah ditolak doa itu, doa yang dipanjatkan di antara azan dan iqamah. Hadis yang dirawikan oleh Imam An-Nasai, yang disahihkan oleh Imam Ibnu Majah. Hadis ini marfu' dalam kitab Sunan Abu Daud. Dan dalam riwayat Anas bin Malik dalam Sunan Abu Daud berbunyi la yuraddu du'a bainal azani wal iqamah. Jadi dibalik. Dalam riwayat Abu Daud matannya dibalik. La yuraddu du'a samalah la yuraddu du'a bainal azan wal iqamah. Sama maksud saya. Begitu. Jadi hadis ini dalilun ala qabli du'a fi hadil matin. Ini tidak perlu saya ulangi sekali karena penjelasannya telah berlalu. Bagaimana adabnya? Yakni kaitannya dengan kita menjawab bacaan-bacaan azan, lafaz azan yang diadukan oleh muazin, habis sahaja, yakni kita membaca salawat Ibrahimiyah, salawat Ibrahimiyah, kemudian kita baca raditu billahi wa rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kemudian bacalah doa yang Nabi ajarkan dalam hadis yang ke-219 itu. 12 itu. Mana hadis yang menyatakan kita mesti baca salawat atau kita membaca salawat dan juga kita mesti baca raditu billahi rabba, dalam penjelasannya jemaah sekalian dalam hadis yang lain, yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ayyakula sampaikan ya, la budda min taghyir ma fil hadisi ghairi min annahu lam yakun du'a bismi aw qati'atur rahim. Syaratnya orang yang membaca doa tadi bukan orang yang sedang memutuskan tali silaturahim. Dan tidaklah seorang itu membaca raditu billahi rabba bil islami dina Muhammadin rasulah. Nabi bersabda, "Inna man qala dzalik", sesiapa yang mengucapkan raditu billahi rabba bil islami dina sebelum memanjatkan doa wasilah ini,
pada Allah Subhanahu wa taala, ghufira lahu dzambu, dosanya diampunkan. Ayusalli 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam, dan juga hendaklah membaca selawat kepada Nabi. Ibnul Qayyim dalam kitabnya Al-Hadyu, akmalu ma yusalli bihi wa yusalli ilaihi kama 'allama ummatahu ayusallu alaihi. Dan salawat yang paling sempurna yang kita disuruh membacanya, yakni sebagaimana salawat yang Nabi ajarkan kepada umatnya, yakni salawat Ibrahimiyah. Ini yang telah kita pelajari panjang lebar tempoh hari, jadi saya tidak perlu mengulangi lagi sekali. Baik, itu bab azan. Jadi babul azan hadisnya setakat itu, setakat 219. Sebab masuk saja hadis yang ke-220 ya mas sekalian, itu sebenarnya dah bab baru, boleh dibagi bab lah, yakni bermula pada 220 itu babu syurutis solah. Di situ tidak ada lah. Bermula daripada hadis yang ke-220, yakni bab tentang syarat solat, syarat sembahyang. Bukan lagi kaitan dengan bab azan lagi dah. Di situ tak ada, tolong dibagi tanda ya. Bermula pada hadis 220. Tulis di tepi lah, babu syurutis solah, bab syarat sembahyang. Hadis-hadis yang akan kita pelajari berkaitan dengan syarat-syarat sembahyang. Hadis yang pertama saya ingin bacakan, qala Rasulullah sallallahu an Ali ibn Talqin, daripada Ali bin Talq radhiyallahu an, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza fasa ahadukum fis salati falyansarif wa yatawadda wal yu'idis salah, rawahul khamsah wa sahhahahu Ibnu Hibban. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seseorang di antara kamu fasa yafsu itu maknanya khantutun, apabila seseorang kamu takhantut fis salati, tengah solat, sedang solat dikentut, dapat 1 rakaat, dapat 2 rakaat ke, dapat 3 rakaat, atau tahiyat akhir ke, fasa yafsu. Fusaun itu kentut. Atau sebenarnya bahasa Arab ini sangat lengkapnya sekalian, yang sangat-sangat spesifik. Fusa itu makna dia kentut kecil. Kalau kentut besar namanya durat. Durat tu yang suaranya besar lah. Itu durat. Fusa itu kentut kecil ya. Mungkin tak keluarkan suara. Mungkin tak mengeluarkan suara, tapi kentut juga lah. Dipanggil fasa yafsu, fusa. Kalau perut memang kembung habis, itu panggil durat. Maka hendaklah ia insarafa yansarifu, ya hendaklah berpaling, tinggalkanlah tempat solat itu, pergilah ke bilik air, wa yatawadda, ambillah wudu, fal yu'idis salah, dan hendaklah ia memulakan semula solatnya, dan hendaklah ia memulakan semula solatnya, fal yu'idis salatu, hendaklah ia memulakan semula solatnya. Baik, hadis ini pertama, dan ini telah kita pelajari sebenarnya dahulu dalam babul taharah, kitabut taharah, bab wudu telah kita pelajari bahawa fusa termasuk nawaqidul wudu, termasuk pembatal wudu. Karena wudu itu syarat sahnya solat, bila wudu terbatal maka solat pun batal secara otomatik. Dalil ala anal fusa naqidul wudu itu telah disepakati bahwa fusaun itu adalah salah satu daripada pembatal wudu. Ini mujtama' alaih, disepakati.
Wa yuqasu alaihi ghairuhu min nawaqid, dan dikiaskan perkara-perkara yang lain yang dianggap sebagai pembatal sembahyang. Bila seseorang sedang solat, lalu datang kepadanya sesuatu yang membatalkan wudunya, ima fusa wa ima pembatal-pembatal yang lain, maka hendaklah orang itu mengulangi solatnya. Mengulangi solatnya. Ambil sembahyang dan mengulangi solatnya daripada mula lagi. Ini bermakna, kalau dikaitkan dengan surutus solat, bahwasanya solat itu yakni wajib. Ada suci daripada hadas besar dan kecil. Hadas besar dan kecil. Ini telah kita pelajari dahulu dalam kitab Nawaqidul Wudu. Tidak dari masalah dalam perkara ini. Dan hanya saja, dan ini pendapat yang kuat, hendaklah seseorang itu mengulanginya daripada semula. Ada pendapat minoriti jamaah sekalian, seseorang itu tidak perlu mengulangi daripada mula, tetapi perlulah mengulangi daripada mana ia tertinggal. Ada yang itu pendapat yang minoriti. Coba saya bacakan ya begini, agak panjang penjelasannya. Intiqadul wudu asna as-salah aw qiraatil Quran bi sautin aw rihin li sabil hadasid daim. Sekarang bagaimana? Sesuatu terbatal wudu ketika sedang solat, atau terbatal wudu ketika membaca Al-Quran, sama ada karena dengar suara atau menghidu aroma. Nah, itu kaidah dia. Kan dahulu pernah dipelajari dalam Nawaqidul Wudu. Ada seorang sakit, perutnya rasa sakit. Kemudian tiba-tiba lega, lalu tanya pada Rasulullah, "Ya Rasulullah, adakah itu batal?" Kan Nabi malah tanya balik, "Awak dengar apa-apa suara?" "Oh tidak ya Rasul." "Atau barangkali awak menghidu apa-apa aroma?" "Tak juga." Jadi maknanya dua itulah kaidah dia. Kaidah dia. Dan bagaimana pula bagi orang yang sahibil hadasid daim, orang yang sepanjang masa masih berhadas saja. Dalam bab wudu dahulu kita dah pelajari Imam Ali termasuk pernah mempunyai penyakit silsilatul baul. Silsilatul baul maknanya orang yang air kencing dia tak lawas. Walaupunlah kencing sekejap lagi dah keluar lagi, terasa keluar lagi, walaupun setitik keluar lagi. Atau mungkin ada orang yang punya penyakit lain sentiasa kentut aja. Lepas wudu baru nak berjalan, pong lagi. Ya manalah tahu. Sentiasa. Paling lama lah, tahan lama 3 minit lah. Lepas wudu 3 minit kentut lagi. Jadi mana sempat nak sembahyang? Sembahyang perlu 7 minit, 5 minit. Sedangkan dia hanya mampu bertahan dalam keadaan suci 3 minit aja. Bukan disengajakan. Mungkin itu penyakit. Bagaimana keadaan seperti itu? Abdul Aziz bin Abdullah bin Bas, mufti kerajaan Saudi, memberikan jawaban seperti ini. Idzan taqadha wudu'uka fis salat an yaqinin. Bila wudu Anda terbatal semasa Anda sedang salat, dan terbatalnya wudu itu Anda yakin seyakin-yakinnya, bisima'is saud au biwujudir raihah. Macam mana kita yakin? Ya, karena terdengar suara atau terhidu aroma. Fa alaika an tu'idis wudu wassalah. Hendaklah Anda wudu semula dan memulakan solat daripada mula berdasarkan hadis yang sedang kita pelajari ini. Di samping juga ada hadis lain yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Disepakati oleh Bukhari Muslim, maksud saya, Nabi bersabda, "La tuqbalu salatu ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda." Tidak diterima solat seseorang kamu apabila ia terbatal hadas sehingga ia berwudu. Itu sudah jelas, tidak ada masalah. Hanya saja yang dimasalah illa idza kanal hadatsu ma'aka daiman. Melainkan kecuali bagaimana jika hadas itu berterusan. Dipanggil al-hadasud daim. Tadilah orang ada silsilatul baul. Kan?
Ada orang kentut, tak tahulah. Kalau kencing namanya silsilatul baul. Jadi kalau fusak mungkin silsilatul khantut. Tuh, dah tak tahulah. Manalah tahu ya maksudnya? Ya begitu Fa inna 'alaika an tatawadda'il shalah idza dakhala al-waqt. Orang yang sentiasa hadas berpanjangan seperti ini, kaidah dia, setiap kali nak sembahyang, pastikan dah masuk waktu, kemudian nak sembahyang, nak masuk waktu, dia ambil wudu. Summa yusallil fard, kemudian solat fardu ke solat sunat, madamal waktu. Selagi masih dalam waktu itulah. Wala yadurruka ma kharaja minka fil waqti. Dan jika tengah-tengah solat dia terkentut juga, maka la haraj, tidak mengapa, tidak ada apa-apa kesalahan. Ini syaratnya bagi orang yang tadi yang punya penyakit tu kalau orang yang tak punya penyakit macam ini, ya jangan digunakan kaidah ini. Orang yang kentutnya 2 hari sekali, ini tak terkena ini. Ini yang kentut setiap minit ni. Orang yang terkentut setiap minit ni, ini. Masuk waktu saja, nak solat, ambil air sembahyang, kemudian Allahu Akbar, solat seperti mana biasa, baru rukuk, kemudian kentut lagi. Kan? Kemudian sami Allah, teruskan aja, jangan batalkan. Sebab kalau batalkan, ambil air sembahyang lagi, masuk lagi, nanti baru takbir, kentut lagi. Sampai bila dia nak? Kan? Jadi teruskan sahaja. Walaupun masa rukuk sudah kentut. Iktidal, kemudian rukuk, kemudian sujud, kentut lagi. 2 kali pula tu. Ya sebab namanya penyakit, macam mana? La haraj. Tidak mengapa. Sebagaimana ini yang kita bicarakan dahulu dalam bab wudu Imam Ali itulah yang ada silsilatul baul tu. Li'anna hadhil halah, li'anna hadhil halah halatud darurah. Ini dipanggil keadaan yang darurat. Yu'fa anha amma yakhruju min sahibil hadasil daim idza tawadda'a ba'da dukhulil waqt. Maka dimaafkan bagi orang yang punya penyakit seperti ini dengan syarat ia mengambil wudunya selepas masuk waktu solat. Jadi katakanlah kalau umpamanya solat subuh sekarang masuknya pukul 5.40, katalah 5.40, ya masuk 5.40, 51, kemudian ambil wudu terus salat. Janganlah ambil air sembahyang 5.30. Sebab nanti 5.33 dah kentut lagi. Kalau kata lagi, wudu lagi. Syaratnya ambil air sembahyang bagi orang ini dah pastikan masuk waktu. Kemudian terus salat, tidak boleh duduk dahulu. Duduk. Ambil wudu aja terus salat. Tak boleh relax dahulu. Bila terkentut lagi, kena wudu lagi lah. Syaratnya begitu. Jadi jangan ada gap masa antara wudu dan solat yang tak dilakukan, yang tak dilakukan. Itu tidak mengapa. Li adillatin katsirah, berdasarkan hadis Nabi yang sangat banyak. Apa dalil-dalil yang banyak? Kalau daripada hadis dalam bab istihadah dahulu telah kita pelajari hadis daripada Aisyah radhiyallahu anha tentang kisah orang yang mustahadah, orang yang sentiasa istihadah, keluar darah, penyakit sepanjang masa. Sedangkan orang istihadah wajib solat. Wajib solat. Jadi bagaimana? Jadi hendaklah disucikannya dan dalam keadaan suci tawadda'i li waqtil kulli salat. Setiap waktu salat, nak salat, dah masa waktu salat, wuduk dahulu kemudian salat. Nabi arahkan begitu. Berdasarkan firman Allah dalam Al-Quran ada dalilnya bersifat umum yakni dalam surah At-Taghabun ayat yang ke-16 kalau dalam Al-Quran. At-Taghabun ayat yang ke-16 Allah berfirman, Fattaqullaha mastata'tum. Fattaqullaha mastata'tum. Takwalah kamu kepada Allah mastata'tum, ikut kadar kemampuan kamu. Orang itu hanya mampu itu, ya begitulah. Begitulah agama Islam ni sangat mudah, luas. Di sini ada al-wus'u.
Amal qiraah, adapun ketika orang tu baca Al-Quran, maka la haras, tidak mengapa. Dan ini telah kita pelajari tentang apa hukum membaca Al-Quran atau megang Quran tanpa wuduk. Dahulu telah kita pelajari bab yang sebelumnya. Nah, bab sebelumnya itu tidak menjadi masalah. Hanya itulah yang perlu dilakukan, hendaklah diulang daripada mula. Itu pendapat jumhur. Ada yang mengatakan yakni dia tidak perlu daripada mula, tapi dari mana ia terbatal tadi. Tetapi mungkinlah pendapat ini lemah dan tidak banyak diikuti. Mungkin dikiaskan dengan tawaf. Kalau tawaf boleh ya mas sekalian ya. Orang tawaf kemudian terbatal. Sepatutnya 7 kali pusingan. Baru dapat 4 pusingan tawaf, terbatal. Ini batal yang disepakati ya, bukan batal yang diperselisihkan. Mana betul-betul batal yang disepakati. Contoh kentut tadi batal yang disepakati lah. Sentuhan laki perempuan kan diperselisihkan. Gitulah maksud saya. Ini batal yang disepakati adalah terkentut. Masa tawaf dapat 4 pusingan. Terkentut, tak bolehlah sambung sebab tawaf kena suci. Daripada hadas besar, hadas kecil. Maka hendaklah pergilah ke bilik air, ambil air sembahyang. Lepas ambil air sembahyang, sambunglah tawaf itu yang bakinya sahaja. Karena dah dapat 4 kali pusingan, tambah sajalah 3 kali pusingan lagi. Tak perlu daripada mula. Itu kalau tawaf. Sementara solat, hendaklah dimulakan daripada takbiratul ihram. Jangan dimulakan dari yang baki. Katalah yang baki sudah, innaka hamidum majid. Sini kata tidak, sini pung. Maknanya belum sempat salam namanya. Habis wudu masuk aja duduk. Assalamualaikum. Sebab tadi sudah tidak, tak kena mula. Kalau solat kena mula daripada mula. Itu yang kuat. Itu yang kuat. Ayah, itu fatwa yang diberikan oleh Abdul Aziz bin Bas. Dan beliau juga di situ sudah ada soalannya, ada 2 yang dikemukakan kepada beliau. Satu tentang batal wuduk ketika sedang solat. Yang keduanya yakni tentang salam. Ada 2 pertanyaan sebenarnya. Salam makmum bagi imam, bila masanya? Adakah makmum ni boleh salam selepas imam salam yang pertama, ataupun menunggu imam salam yang kedua baru kita salam? Maka seelok-eloknya tunggulah hingga imam salam yang kedua. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Imam pun salam. Itu yang aula. Yang aula. Baik, kenapa saya katakan tadi untuk bagian yang pertama tadi, yakni orang yang terbatal wuduknya semasa ia sedang solat, pendapat jumhur, madhab Maliki, Syafi'i, Hambali ialah mesti mengulangi daripada mula. Adapun madhab Hanafi, Imam Abu Hanifah, dan juga mengikut Qaulun Qadim Imam As-Syafi'i, orang itu yakni bolehlah tidak mengulang daripada mula, tetapi hanya dari mana dia hadas tadi lah. Kalau dia terbatal masa iktidal, nanti mengulangi lagi, sambung aja lah daripada iktidal dan seterusnya. Itu yang menurut yang dipilih oleh madhab Hanafi. Dan begitu Qaulun Qadim Imam Syafi'i. Tapi Imam Syafi'i kan ada 2 qaul, satu qaul qadim, satu qaul jadid. Yakni pendapat yang baru yang digunakan sama dengan Maliki dan juga Hanabilah. Malikiyah, Syafi'iyah
dan Hanabilah, Imam Hambali, yakni memilih hendaklah orang itu memulakan solatnya daripada mula lagi. Sebab apa? Sebab ia berdasarkan hadis yang dinyatakan oleh Nabi SAW yang sedang kita pelajari ini. Fal yu'idis solat. Hendaklah ia mengulangi solatnya. Habis bagaimana Imam Abu Hanifah boleh berpendapat boleh mengulangi, meneruskan daripada mana mula ia terbatal? Beliau menggunakan hujah berdasarkan dalil daripada Aisyah, hadis daripada Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah benar berkata, Rasulullah SAW pernah bersabda, man asabahu qay'un aw ru'afun aw qalasun aw madhiyun falyansarif falyatawadda. Sesiapa yang sedang solat, ia muntah atau keluar sesuatu dari mulut atau daripada hidung, ataupun keluar mazi, maknanya batal wuduk dia, maka hendaklah ia tinggalkan tempat itu, tempat sembahyang, falyatawadda, hendaklah dia pergi ke bilik air, ambil air sembahyang, thummal yabin ala solati, kemudian sambung solatnya yang baki tadi. Kalau tinggal 2 rakaat, wa huwa fi dzalik la yatakallam, dengan syarat antara dia tinggal keluar daripada solat, wudu, kemudian masuk lagi solat, la yatakallamu, dia tidak berkata-kata sesuatu. Jadi bila dah dapat 2 rakaat terbatal, ambil air sembahyang, masuk balik, hanya perlu sambung 2 rakaat yang baki. Alasan Abu Hanifah berpendapat seperti itu berdasarkan hadis daripada Aisyah yang saya bacakan tadi. Hendaklah ia mengulangi, sambung saja solatnya yang baki, selagi ia tidak bercakap-cakap, berkata-kata. Hanya sahaja hadis yang dirawikan oleh Ibnu Majah bersumber daripada Aisyah radhiyallahu anha ini dinilai oleh ulama-ulama hadis sebagai hadisun dhaifun, hadis yang lemah. Hadis yang lemah. Sedangkan hadis yang sedang kita pelajari ini yakni hadis yang sahih. Jadi di sini ada masing-masing ada alasan. Yang satu alasan yang jumhur menggunakan alasan hadis yang sahih, sementara Imam Abu Hanifah menggunakan alasan hadis yang lemah. Jadi ini bermakna dalam kaidah penerimaan ilmu, kita mesti menerima pendapat yang berdasarkan hadis yang kuat. Itu alasan Abu Hanifah. Jadi kalau kita tanya kenapa boleh mengatakan begitu, ya Abu Hanifah pun ada alasannya, tetapi hadis yang digunakannya lemah. Dirawikan oleh Imam Ibnu Majah. Dan banyak lagi ulama hadis yang menilai hadis itu lemah. Iya, itu ya, terus mankolan wudu malam yadani ya sini terus sama. Iya, itu yang dipilih oleh Abdul Aziz bin Bas dan di dalam fatwanya. Baik, itu orang yang terbatal wudunya. Intiqadul wudu asna as-salah, terbatal wudu ketika orang sedang solat, kecuali bagi orang yang mempunyai al-hadasud daim, yang hadas berpanjangan terus yang hadas berpanjangan terus hadas. Yang kedua, hadis yang kedua jamaah sekalian, yakni berkaitan dengan syarat solat. Kalau syarat solat pertama tadi yakni suci daripada hadas besar dan kecil. Hadis yang ke-221, hadis 221
yakni berkaitan dengan syarat solat, berkaitan dengan satrul aurah, menutup aurat. Hadis ini berkaitan dengan menutup aurat. Satrul aurah fis salati, menutup aurat dalam salat. An Aisyah radhiyallahu anha anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, daripada Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yaqbalullahu salata haid, tidaklah Allah menerima sembahyang al-haid, haid yakni perempuan yang haid maksudnya, illa bi khimar, kecuali menggunakan khimar. Khimar itu tutup kepala, pakai kha. Kalau pakai ha, keledai. Jangan pula nanti illa bihimar, kecuali menunggang keledai. Kha dan ha tu maknanya lain. Ada mata, tak ada mata pun makna jauh sekali. Daripada tudung kepala jadi keledai pula. Hadis yang kedua, sampaikan karena ini hadis yang berkaitan dengan satrul aurah. An Jabir anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, daripada Jabir dua-dua bahasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Jabir, idza kana thawbu wasi'an faltahif bih, yakni fis salah. Dan dalam matan Muslim, dan riwayat Muslim dengan matan fakhalif baina tarafai wa in kana dayyiqan fattazir bih. Hadis disepakati oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim, yang bermaksud apabila kainmu itu lebar wahai Jabir, maka selimutkanlah dirimu dengannya, yakni semasa solat. Dan dalam riwayat Muslim dengan matan, maka selimpangkanlah kedua hujungnya, maksudnya yakni dilambangkan ke atas bahu begitu, macam orang memakai pakaian ihram, ya, jika ia sempit. Dan berkainlah kamu atau jadikanlah ia sebagai izar, sebagai izar. Dan bagi keduanya daripada hadis Bukhari dan Muslim, bagi daripada hadis Abu Hurairah, la yusalli ahadukum fi thawbil wahid laisa ala atikihi minhu syai'un. Tidaklah sembahyang seseorang kamu dengan menggunakan baju, selai baju, satu baju tidak berlapis, laisa ala atikihi, satu kain, satu lembar kain, yang tiada di atas atikihi minhu syai'un, yang tidak ada sesuatu yang menutupi sebagian bahunya. Baik, hadis ini cerita tentang saya kata tadi sutratul musalli. Sutrah atau satrul aurah fi shalah, menutup aurat dalam salat. Apa maksudnya? Begini. Saya coba ringkaskan penjelasan yang panjang berdasarkan 3 hadis ini dan juga hadis-hadis yang lain. Ya mas sekalian, rupanya dalam pembicaraan bab menutup aurat dalam solat ini, yakni aurat itu ada yang aurat kubra namanya, ada aurat sughra. Ada aurat kubra, ada aurat sughra. Dan juga aurat muslim, musalli semasa mengerjakan solat. Bahkan ada yang menyatakan aurat kubra itu yakni aurat mughallazah, dan aurat sughra yakni aurat mukhaffafah. Fa inna katsiran minal ulama qad qasamu al-aurah ila mughallazatin wa mukhaffafatin. Sesungguhnya
ramai daripada ulama telah membahagi aurat itu menjadi dua. Aurat mughallazah, aurat besar, kubra, wa mukhaffafah, aurat ringan, yakni sughra. La khilafa bainal ulama fuqaha fi hurmatin nazar ilal aurah. Dan tidak ada perbezaan ulama fuqaha tentang haramnya melihat kepada aurat. Itu tidak ada. Wa wujubu sadriya fi shalah, dan wajib ditutupnya sama ada waktu salat ataupun di luar salat. Lakin al-Hanafi wal Maliki, tetapi madhab Hanafi dan madhab Maliki, qasamuha fis salah wan nazaru ilaiha ila mughallazah wa mukhaffafah. Membagi aurat dalam solat dan memandang kepada aurat itu ada mughallazah dan mukhaffafah. Mughallazah inda Syafi'i, inda Hanafi, yang dimaksudkan aurat mughallazah yang berat, yang besar itu yakni as-sau'atani. Sau'atani maknanya dua kemaluan. Maksud dua kemaluan ini al-qubulu wad-duburu. Jalan depan, jalan belakang. Kedua-dua ini disebut sau'atani, yang dikatakan oleh Imam mazhab Hanafiyah sebagai aurat mughallazah. Bukan sekadar wajib ditutup, bahkan di sini adalah disepakati haram untuk dilihat. Tak kiralah lelakikah ataupun wanita, sama sahaja. Wa qala al-Malikiyah, madhab Maliki pula berkata, innal aurah al-mughallazah takhtalifu bi ikhtilafin naw'. Aurat mughallazah atau aurat yang berat, yang besar, ini berbeza jenisnya. Takhtalif bi ikhtilafil naw', antara lelaki dan wanita. Jadi walaupun ulama Maliki membagi mughallazah dan mukhaffafah, Hanafi pun begitu, Maliki pun begitu, tapi mereka berbeza berat tentang pengertiannya. Maliki membagi mughallazah itu berbeza dengan jenisnya. Maksudnya auratul rajulil mughallazah, aurat yang berat bagi lelaki masa solat, sau'atani, dua kemaluannya tadi. Amal mar'ah faya ma'ada sadruha wa atrafuha, selain dadanya dan zira'anya, dan kedua ini bermakna untuk aurat mughallazah bagi wanita lebih banyak, bukan sekadar sau'atani, tapi lebih daripada itu. Sebaliknya, menurut Maliki hingga dadanya pun kena ditutup. Lelaki tidaklah. Ini yang mughallazah. Jadi berbeza di sini. Idza shalah maqsud wa auratul mughallazah fa innahu yu'idus shalah fil waqti wa ba'dal waqti. Sebab itu kata Imam Asy-Syafi'i, kata Maliki, kalaulah orang itu terdedah aurat mughallazahnya, aurat mughallazahnya, maka terbuka, maka wajib ia mengulangi solatnya. Imam masih dalam waktunya atau sudah terlepas waktunya. Wajib. Ini yang mughallazah tadi. Lelaki, yakni sau'atani, dan perempuan sampai tadi, tapi hingga dadanya. Ini bermakna, katakanlah perempuan atau lelaki umpamanya ya, sebab yang mughallazah tadi kan sau'atani saja. Kemudian katakanlah sembahyang, tiba-tiba adalah terdedah sedikit, tapi yang ternampak bukan sau'atani bagi lelaki. Maka sila orang tadi tidaklah perlu, bila sedar hanya perlu menutupinya dan tidak perlu mengulangi solatnya. Tetapi bila yang ternampak sau'atani, walaupun segera ditutupnya, maka ia wajib
mengulanginya, wajib mengulanginya. Dan di sini ada mungkin ada apa ya? Masalah pula, sebab ini pernah berlaku jamaah sekalian di kampung saya dahulu. Ini benar-benar berlaku nih. Yang pernah saya ceritakan dahulu lah. Jadi orang ni sembahyang, duduk saf kedua. Masa sembahyang itu kain sarungnya terjatuh. Mungkin tak kuat mah. Dia bila terjatuh, dia tak ambil lah. Dia pakai seluar pendek. Mungkin kalau dia tunduk, tarik, batal sebabkan tunduk, tarik, jadi bio je lah. Akhirnya berdiri pun seluar pendek, rukuk seluar pendek, sujud. Jadi yang belakang tu semua gelak lah. Kata saya, apalah sembahyang semua gelak kat belakang ni. Ya budak, rupanya ada hamba Allah ni yang terjatuh. Ya, kalau ikut Imam Maliki tadi jemaah sekalian, kerana yang ternampak bukannya yang mughalazo, bila dia segera diangkat kemudian ini, dia sah sembahyangnya, tidak perlu mengurangi. Lainlah minta maaf, sekali lagi minta maaf. Katakanlah ketika kain tadi terjatuh dan dia pun tak pakai seluar dalam. Walaupun terus di ini, tak bolehlah, kena ulanglah. Ya mungkin dah diajar begitu kan. Daripada dah diajar, bila bergerak dalam solat, lebih 3 kali, batal. Jadi ini dah terjatuh. Kalau nak tunduk lagi, nak ambil kain lagi, tarik lagi, kena gini lagi, kena gini. Kan berapa kali? Elok bio je lah. Sebagai seluar pendek lah. Pendek. Ya, sebenarnya tidak begitu. Orang tadi sebenarnya batal solatnya ya, sebab dibiarkan kan. Dibiarkan. Sebenarnya diambil, kalau diambil dikenakan, kata Imam Mazhab Maliki tidak batal. Sebab yang terdedah bukannya sau'atani. Bukannya aurat yang berat. Yang berat. Adapun wanita, ya tadi kata lebih daripada itu. Lebih daripada itu. Lalu apa yang dimaksudkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam ayat ini, dalam hadis ini yang menyatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala bahwasanya Allah Subhanahu wa taala tidak menerima solat seseorang haid. Haid itu maknanya perempuan yang haid kecuali dengan khimar. Khimar. Yang dimaksudkan jemaah sekalian, kita jangan salah faham ya. Hadis sahih yang dimaksudkan Allah tidak terima solat perempuan yang haid tanpa kecuali dengan khimar. Haid itu maknanya bukan perempuan yang sedang haid, sebab orang sedang haid tak boleh solat. Maksud sini yakni balik, perempuan yang dah balik. Haid. Hadat al-matu haidan. Dan haid ini tidak perlu ditambah tak sebenarnya. Walaupun mu'annas tak perlu haidah, tak perlu. Kalau muslim kan muslim, muslimah, mukmin, mukminah, kan. Mudarris, mudarisah, ustaz, ustazah. Tapi haid tak payah, haid aja. Sebab ini khas bagi perempuan. Sebab tak ada lah rajulun haid, tak ada. Jadi mana-mana yang dah jadi sifat khas bagi wanita tak perlu ada mu'annas, mudzakarnya perlu. Hamil, imra'atun hamil. Tak apa imra'atun hamilah sebab tak ada rajulun hamil, tak ada. Hamil ini khas bagi wanita, tak perlu ada hamil-hamilah. Hamil-hamilah. Yang dimaksudkan al-haid laisal murad man hiya haidah, bukan. Yang dimaksudkan bukannya perempuan yang sedang haid, bukan. Tapi halatut talabus, salat al-murad al-balighah, perempuan yang sudah haid, yakni perempuan yang sudah balik, Ada beberapa kesimpulan hukum yang boleh kita ambil daripada hadis ini. Yang pertama, al-haidu la tusalli wa la tasihhu minha as-salah hala haidiha wa innamal murad
biqalil haid yakni al-mukallafah allati balagat sinnul haid. Orang yang haid memanglah tidak sah solatnya. Bahkan tidak boleh solat. Kalau solat lagi dosa, dia tak boleh solat. Dan tak perlu pun qada. Tapi yang dimaksudkan haid yakni perempuan yang sudah mukallaf, yang telah mencapai umur baligh. Itu satu. Laisal murad minal hadis al-balighah bil haid faqat. Yang dimaksudkan hadis ini bukannya perempuan yang telah balik karena telah datang haid atas dirinya. Wa innamal murad al-balighah bi ayati alamatin min alamatil bulugh. Tapi yang dimaksudkan yakni merujuk pada perempuan yang telah mencapai umur balik dengan tanda apapun. Tanda-tanda baliknya. Mungkin tanda baliknya haid, mungkin tanda baliknya umurnya, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Jadi ayat hadis ini tidak hanya merujuk bahwa tanda balik perempuan bukannya haid saja, tapi apa sajalah, mungkin umurnya. Bila solat, karena dia sudah mukallaf, mesti menutup auratnya. Kenapa pula disebutnya haid? Inna ibtida'al haid lil untha min alamati bulughiyah. Karena sesungguhnya Nabi menyebut haid dalam hadis ini kerana permulaan haid bagi wanita merupakan tanda balighnya. Walau anna sinwa aqal min 15 aman. Walaupun mungkin umurnya kurang daripada 15 tahun. Sebaliknya, kalau perempuan itu katalah umurnya dah 15 tahun purata, tapi juga belum haid, dah 17 tahun, 18 tahun, 20 tahun belum haid, dah 65 tahun tidak haid, ya dah lama balik masa 15 itulah. Ya di situ tanda haidnya, tanda baliknya bukan datangnya haid, tapi umur 15 tahun. Nabi sebut haid, maknanya jika ada wanita haid sebelum 15, dah kira balik. Itu. Inna jariyah, demikian jugalah jariyah. Jariyah maksudnya, yakni hamba saya, hukumnya sama. Annahu yajibu alal mar'ati an tastura fi solatiha fima tasturu min badaniha ra'suha wa unuqaha bi khimarin yughatu dzalika kulluh. Hadis ini menunjukkan bahasanya wajib atas wanita mukallafah menutup dirinya dalam solatnya, badannya, mulai daripada kepalanya, lehernya, dan seluruh badannya semasa ia solat. Satrul aurah fis solah sartun li sihhatiha. Menutup aurat dalam solat merupakan syarat sahnya sembahyang. Wal auratu bis salat takhtalifu bi ikhtilafil musallin. Walaupun aurat dalam solat itu berbeza-beza dengan perbezaan orang yang melakukan solat. Maksudnya mungkin lelaki dan mungkin perempuan dan kan baik, yang boleh kita fahami daripada yang tersirat, bukan yang tersurat. Ini yang ketujuh. Mafhumul hadis. Mafhum hadis ini ada yang memahami begini. Annal bintal lati dunal bulugh, bahwasanya anak-anak perempuan yang belum balik. Belum balik nih. Belum umur 15 tahun, belum haid, mungkin baru 7 tahun, laku 9 tahun. Atau Nabi kata, pukul anak kamu bila tak mau solat umur 10. Suruh mereka solat 7 tahun. 7 tahun kan belum balik ya. 7 tahun belum balik. Dan pukul mereka bila tak mau solat ketika umurnya 10 tahun. 10 tahun mungkin juga belum balik. Kan baliknya kalau wanita tadi 15 tahun. Atau sudah haid. 10 tahun katalah belum juga haid. Ada yang memahami hadis ini, jika wanita tadi belum balik karena belum datang haid dan juga belum sampai umur 15 tahun,
dunal balik, tasihhu salatuha. Sah solatnya walau lam tughdi ra'saha bikhimar. Ada yang berpendapat begitu. Solatnya dianggap sah walaupun semasa solat dia tidak menutup kepalanya. Ada yang memahami itu berdasarkan hadis tadi kata perempuan, Allah tidak terima solat perempuan yang dah mukallaf tanpa tutup kepala. Bermakna kalau perempuan tu belum mukallaf, belum balik, sama ada pada baliknya karena umurnya ataupun haidnya, bila ia tidak menutup auratnya, maka tidak menutup kepalanya, solatnya dianggap sah. Fa'arata akhafu min auratil balighah. Menunjukkan bahwa aurat perempuan yang belum balik akhafu. Akhafu maknanya ringan daripada aurat perempuan yang dah balik. Ada yang memahami seperti itu. Sebab hadis tadi kata Allah tidak terima, tidak menerima solat perempuan yang dah balik kecuali dengan tutup kepala. Pertanyaannya, bagaimana jika perempuan itu belum balik? Adakah Allah juga tidak terima, tidak menerima solatnya bila tidak menutup kepalanya? Kalau jawapannya, ya, belum balik pun. Sebab 10 tahun kalau tak solat kan kena pukul ya. Kena pukul. Ya, walaupun belum balik, katalah baru 9 tahun. Masa solat kalau tak tutup kepala tak terima juga, katalah. Sehingga perempuan yang belum balik dengan perempuan yang dah balik, kita samakan hukumnya. Katalah, mesti tutup kepala. Kalau kita samakan hukumnya, lalu apa faedahnya Nabi menyebut solatul haid tadi? Apa? Nabi menyebutkan apa tadi? La yaqbalullahu solata haid tadi. Kenapa kena sebut sembahyang orang yang dah balik? Kalau yang belum balik pun mesti menutup kepala, lalu apa makna Nabi menyebut haid? Itulah cara memahami sesetengah ulama memahami dalam hadis ini. Jadi ini cerita sah atau tidak sah ya. Kalau jawabnya sah atau tidak sah, ada pendapat yang menyatakan solatnya sah. Walaupun tentu menutup kepalanya lebih sempurna. Lebih sempurna. Berdasarkan hadis inilah. Hadis ini sahih. Nafyu qabulis solah. Tidak diterimanya solat. Mimman lam tuhmar liman la tuhammir ra'sa fis shalah, bagi orang yang tidak menutup kepalanya semasa salat, al murad fihi nafyu hakikatus shalah, yang dimaksudkan yakni dinafikan hakikat salat itu sendiri, wala tudza'u wala tusakhu, yakni tidak memadai, tidak menggugurkannya daripada kewajiban, tidak dianggap sah. Tidak dianggap sah. Adapun pahala dah dapat atau tidak, itu wallahu a'lam lah. Bila Nabi nyatakan tidak menerima solat seseorang itu, maknanya solat yang dilakukan oleh wanita yang balik tanpa menutup kepalanya, maknanya solatnya yang dilakukan ini tidak menggugurkannya dari kewajiban. Perempuan tadi masih dikira belum solat. Hanya bagaimana jika wanita tadi belum balik. Nah, itu ada pendapat mengatakan berdasarkan hadis ini solatnya dianggap sah. Dianggap sah. Walaupun tentunya lebih sempurna bila menutup kepalanya. Menutup kepalanya. Hadis ini tidak ada pertikaian daripada segi sanadnya, tidak ada masalah daripada segi kedudukannya. Jadi telah disepakati. Jadi tidak ada masalah yang kesahihannya. Kesahihannya. Itu bagi wanita. Adapun bagi lelaki, ayat hadis yang ke-222 dan 223. Itu bagi lelaki. Jadi boleh disimpulkan daripada kesimpulan daripada hadis tadi, i'lam anal khilaf fil mas'alah kasirah wal muta'ayyin al muslim atakharrabar rajih wal ahwad ma ali jumhurul a'immah. Dalam perkara ini ulama berbeza pendapat, tetapi yang paling berhati-hati,
yang paling kuat dan paling berhati-hati, yakni apa yang dipegangi oleh jumhur ulama. Aurat lelaki ialah ma baina sutrai wa rukbati. Itu telah kita fahami dan telah kita pegang selama ini. Aurat lelaki masa salat ialah antara pusat dan lutut. Itu pendapat jumhur, itu yang paling ikhtiyat, itu yang paling rajih, paling rajih. Al-qaulur rajih min awal ulama. Dan ini yang dipilih oleh jumhur, Syafi'iyah, Hanabilah, Hanafiyah, Malikiyah. Malikiyah, yakni berdasarkan hadis Nabi SAW dengan sanad hasan, ma baina surah wa rukbah aurah. Antara pusat dan lutut itu adalah aurat. Dalam hadis dengan sanad hasan. Dan anak hasan. Dan juga daripada Abu Daud, Nabi SAW bersabda, la tukshif fakhdaka. Jangan kamu dedahkan paha kamu. Paha kamu. Wala tanzur ila fakhdi hayyin wala mayit. Dan janganlah kamu melihat, memandang kepada paha orang yang hidup dan paha orang yang dah mati. Bila Nabi larang mendedahkan paha, bila Nabi melarang orang melihat paha orang lain sama hidup atau mati, maknanya paha termasuk aurat yang mesti ditutupi. Walaupun begitu, jamaah sekalian, tentang paha ini, yakni ada pendapat yang lain yang mengatakan ia bukannya aurat. Sebab itu Imam Bukhari sendiri pun setelah meraikan banyak riwayat, menganggap bahawa paha itu termasuk aurat yang wajib tutup. Itu adalah daripada segi pendapat, itulah yang paling berhati-hati. Paling berhati-hati. Tapi daripada segi sanad, daripada segi dalil, maka menyatakan bahawa paha itu bukan aurat pun boleh diterima. Berdasarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Anas bin Malik, innal izar inkasaf bi nafsihi la anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam, maksudnya daripada Anas bin Malik, Nabi sallallahu alaihi wasallam, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam yauma Khabair hasara izar ala fakhdihi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika berlaku peperangan Khaybar, Nabi menyelak kainnya, angkat bajunya, maklum dalam peperangan ya, sehinggalah terdedahlah paha baginda Nabi, hatta anni la anzur ila bayadi fakhdin Nabi. Kata Anas yang memberikan hadis ini, sehingga aku dapat melihat, aku dapat nampak bagaimana putihnya dan bersihnya paha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anas berkata begitu. Hadis ini diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Oleh Bukhari dan Muslim. Dari segi dalil, Anas pernah melihat paha Nabi. Kalau paha itu wajib ditutup, macam mana Nabi boleh menyela hingga nampak pahanya? Tetapi Imam Bukhari sendiri yang meriwayatkan hadis ini mengambil jalan tengah. Kalau anda mengambil kira mana yang lebih kuat dalilnya, yakni paha bukan aurat lah, sebab Nabi menyelak hingga ke paha. Tapi kalau anda memilih pendapat yang paling akhwat, berhati-hati, paling hati-hati, maka paha itu termasuk aurat yang mesti ditutup. Apa alasan Imam Bukhari memadukan kedua hadis tadi? Yang ini lebih kuat dalilnya. Kalau pilih yang lebih kuat dalilnya, paha bukan aurat. Kalau memilih pendapat yang paling berhati-hati, ya paha itu aurat. Sebab alasan yang diberikan pendapat, beliau menyatakan, yakni hadis Anas tadi, anal izar inkasaf bi nafsi. Kain Nabi, baju Nabi yang terselak sehingga Anas nampak paha Nabi tadi, yakni inkasaf bi nafsi. Sebenarnya terselak dengan sendirinya. Maklum dalam peperangan, lari sana, lari sini, lompat sana, lompat sini, kan? Peperangan mestilah terselak sendiri.
kejar musuh, kejar ini. La anna Nabi sallallahu alaihi wasallam ta'ammada kasfahu. Boleh jadi Rasulullah SAW tidak sengaja untuk membukanya. Baling kasafa li ajral faras. Sebaliknya ia terdedah kerana yakni untuk memacu kudanya dan seterusnya dan seterusnya. Jadi di sini andaian pemahaman seperti itu. Sebab itu beliau menyatakan kalau ingin memilih pendapat yang paling hati-hati, pilihlah pendapat yang mengatakan paha itu aurat. Tapi kalau dari segi dalil, kuat yang menyatakan tidak aurat. Sebab ada kemungkinan Anas ternampak paha Nabi ini bukan Nabi dengan sengaja mendedahkannya, tetapi mungkin terbuka dengan sendirinya. Apalagi ia berlaku dalam peperangan Khaybar. Jadi nampaknya jumhurul ulama termasuk Imam Bukhari pun sangat menyetujui memilih pendapat yang bukan asnad tapi akhwat. Yang akhwat maknanya yang paling berhati-hati. Yang paling berhati-hati. Itu yang wajib ditutupi. Jadi itu sudah jelas, hanya saja di sini hadis 222 dan hadis 233 dan 234 ini cara menutup aurat. Yang ditutup itulah lelaki. Tapi di ayat ini, hadis ini menceritakan cara menutupnya macam mana. Sebab pada zaman dahulu ni jamaah sekalian, kadang-kadang hanya pakai kain lepas itu aja. Bukan macam kain sarung. Macam kain ikhram tu lah. Orang dahulu lebih banyak itu loh. Kalau kain sarung kan senang kan. Dah berjahit. Atau mungkin kalau kita sekarang pakai seluar kan senang. Kalau jubah kan senang. Karena hanya macam kain lepas tu lah. Macam kain ikhram. Jadi kalau sehelai macam mana nak gunakan? Adakah hanya digunakan gini saja untuk bawah saja? Sebab hanya sehelai. Habis atas macam mana? Sebab itu yang ada yang disuruh pakai ini saja. Kalau panjang hendaklah hendaklah ditutup sampai ni. Benda ini jamaah sekalian bukan benda yang tidak mungkin berlaku. Ingat pada zaman Nabi bagaimana seorang yang mati syahid. Setelah mati syahid dia nak dikapankan dengan baju yang ada, pakai yang ada. Tarik ke bawah untuk tutup kaki, kepala nampak. Tarik untuk tutup kepala ke kaki. Sahabat Nabi, ahli surga nak meninggal nak tutup pun tak cukup kan. Sekarang ya Allah ya Rabbi. Ya maaf, koleksi pakaian macam butik. Maknanya banyak. Pada zaman Nabi, Masya Allah. Nak cari kain itu pun bukan main susah. Sebab itu, bila Nabi, hadis ini cerita ni macam, bagi kita hari ini mungkin agak pelik lah memahaminya. Macam mana ya, takkan hanya sehelai. Takkan sampai begitu sekali. Ini tujuh ini, kalau bersolat, kalau libur ini. Sebab bagi kita, hadis-hadis sebenarnya sekarang ni, tak jadi masalah. Baju banyak. Kalau pakai semua, terduduk kita. Kalau baju, koleksi baju, kalau dipakai serentak lah, terduduk. Tak boleh berdiri. Kan banyak sangat. Jadi tak ada masalah. Kain sarung banyak, itu banyak. Benar-benar hadis ini dalam konteks kita hari ini tidak susah untuk memahami, untuk mengamalkannya. Tapi nak memahami agak pelik. Sebab, kalau kita ingat, kita faham pada zaman Nabi ini, sangat-sangat sederhana hidupnya. Sehingga pernah orang meninggal, nak cari kain kapan pun tak jumpa. Tarik ke bawah kepala nampak, tarik ke atas kepala. Lalu Nabi suruhlah sahabat carilah akhirnya daun untuk Allahu Akbar. Itu sahabat. Orang-orang yang sangat disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi hadis ini lebih bercerita tentang bagaimana cara menggunakan menutup aurat tadi. Yang pentingnya sebenarnya bukan bagaimana caranya, apa yang patut ditutupi tadi. Jadi apa yang saya sampaikan tadi, yakni tentang apa yang patut ditutupi khasnya bagi lelaki lah, sebab hadis ini hadis lelaki. Yakni kata Imam Bukhari, pilihlah yang akhwat, yang paling berhati-hati. Sungguh pun begitu, karena kita dalam ibadah ini bukan hanya bicara tentang fiqh,
Tapi juga bicara tentang adab, janganlah betul-betul lah kaum lelaki ini solatnya betul-betul hanya seluar pendek, atas pusat, bawah lutut. Allahu Akbar. Alasannya apa? Sah. Janganlah nampak. Memanglah kalau segi fikah tak boleh. Betul-betul lah ini. Pakai seluar agak tinggi sikit, tarik ke atas, bawah lutut. Sudah. Allahu Akbar. Sah. Kan ada kan seluar yang 3 suku ke apa kan, suku. Tak payah pakai. Atau mungkinlah pakai kain sarung aja bawa tinggi. Tinggi-tinggi. Lepas sembahyang jatuhkan melingkor kat situ. Masuk pada waktu asar, masuk balik, tarik balik ke atas. Ya kain sarung itu ya dah sampai dah. Sarung itu pun sebenarnya dah banyak spring. Sarung itu berspring. Kalau tarik panjang, lepas naik lagi. Ya rahimakumullah, itulah beberapa hadis yang sempat saya sampaikan, dan khas untuk aurat lelaki ini masih ada beberapa perkara yang belum saya sampaikan, dan juga aurat perempuan seperti mana ada beberapa yang belum sempat disampaikan. InsyaAllah kita akan sampaikan pada kelas yang akan datang, yakni tentang wanita umpamanya, tentang jawrab itu pun masalahkan ya. Jawrab ni maknanya bagaimana perempuan sembahyang, bila tumit dia nampak, boleh tak boleh, atau kalau supaya tak nampak macam mana menutupinya, memadaikah dengan pakai jawrab umpamanya, pakai stocking saja umpamanya, atau mesti ditutup, melabuhkan izarnya. Di sini menjadi perbincangan di kalangan ulama. Dan di sana nanti akan ada pendapat akhwat. Akhwat mana paling hati-hati ya. Paling hati-hati. InsyaAllah nanti akan saya sampaikan yang itu. Jadi sebab hadis yang kita pelajari tadi, yakni tentang cara memakai kain yang hanya minimum itu. Dan insyaAllah kita tak akan mengalami seperti inilah. InsyaAllah. Mudah-mudahan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang benar daripada Allah jua, kilap kelemahan diri sendiri. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi wa as. Innal insana lafi khus illa alladziina aamanu wa amilus shalihat tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.